Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Hey, cantik net. Close. Thank you. Mak punya. Jom cepat mak. Eh, bunga awak. Hai, Aunty. That's granny lah. Hai, Aunty. Yes, Aunty Miling. Mak. Tunggu. Mak saya cakap, kalau nak tengok rupa isteri kita bila dia dah tua, tengok mak dia. Bila saya tengok mak awak tadi, senang hati saya.